Nanti kalau tak lah fiber ke apa. Okay, but the issue is the water movement. How to get the water to move? Water pump. How to power the water pump? Electric tu lah kau boleh buat lah. Tak apa kau tarik kat sana ke? Sudah je. No, the issue is the cost lah. Aku tak tahu ayah aku dengan director-director nak ke tak. Willing to pay for the extra. But that one won't be expensive, I know. Will be no more than RM200. Kalau kau nak jump in, bulan minggu depan aku jump in. Bulan depan. Already delete depan lah. Aku dah tengok dia klik. Okay, dah. Nah. Dah juga? Dah, okay. Aku nak masuk. Kau keluar dulu. So it was show on the camera. Aku keluar lepas tu masuk aje.